headshot. Liquid duck. Lan dur gelin. Headshot. Nice. Babi pedi. Allah. Dia babi. Grand kill. Headshot. Double kill. Back dulu dia tadi. Eh, mana bodoh? Tak ada pula. Babi pedi. Double kill. Ultra kill. Double kill.
Ma bi belakang. Ui, belakang tu kena. Dia dah kena kena. Aku tempat depan. Belah bodoh aku tembak. Day, baby. Ultra kill. Grand kill. Massive kill. Yeah, baby, yeah. Kena ke? No. Gigi aku. Bunuh.